You yang ajak I tidur rumah you tau. You kata kalau I tak ikut kehendak you nak fail my dissertation. You tidur lena sangat, Rin. Don't you dare threaten me. Kalau you tak dapat siapkan dissertation paper I dalam seminggu, I akan hantar gambar-gambar kita pada Badrul. Rahasia tersembunyi dalam malam yang gelap. Gelap seperti gerhana menutup cahaya. Di dalam hati terpendam gelisah. Tapi malam ini rahasia hitam ku simpan dalam senyuman. Senyuman palsu terbeku di hati yang menikam dalam dengan senyuman palsu. Thank you for coming there. Let me get change. Lepas tu kita makan. Okay. It was a huge success. VIPs, guests of honor, semua approach I nak ambil gambar dengan I. Wow. You look beautiful in these photos. Dear, are you happy? Beyond happy. Ini semua takkan terjadi kalau bukan kerana you. You're my hero. You tolong I, Chrysalis, and you elevated my status quo. Oh, end of the month, WEF Exco will be disbanded untuk AGM. Jadi, I confident yang I akan dapat majority votings chairman of WEF. Hilda dah boleh plan dia punya retirement. That's great. You promote Chrysalis and our future trading company. I'm excited. Kita nak trading apa, darling? Dia mestilah gold. Wow, interesting. I tak sabar. By the way, I tengok-tengok gambar, tak nampak gambar Hazlin. Dia tak datang ke? Ada. Cuba semua orang boycott dia. Semua orang tak tegur dia. Oh, by the way, darling, I lupa nak ceritakan. Lepas event, I nampak janda you tu bertekak besar dengan Remy kat luar. Siapa Remy? Remy tu manager Hussein kat Biro Offshore. I dah lama tak nampak dia, jadi I terperanjat bila nampak dia bertekak besar dengan Hazlin. Orang gaduh pasal apa? Dengar-dengar, janda you tu carikan kerja posisi besar untuk Hussein kat Maritime Company.
Husin janji nak buat Remy jadi assistant dia. Tapi at last, janda you suruh Husin tendang Remy. Hazlin dapatkan Husin kerja. You dah sampai, Sin? I tengah jalan kat kapal area lah ni. Sekejap lagi sampai. Okey, bye. Sin, I tak dapat join you dengan Auni lah. Sebab I ada emergency dekat salon. Ya. Okey. Sorry nanti kita jumpa. Okey, bye. Sorry Cik Hussein nampak macam ada lambang. Lambang ikan dekat helmet dia. Kenapa Puan Sarah tak ada sama hari ni? Isteri saya sibuk di Krisalis. Tapi dia tak pernah lupakan anak dia. Selalu ambil berat tentang anak. Encik Husin dan Auni tak takut ke sebab lambat buat report? Boleh jejaskan siasatan? Cepat atau lambat, kami yakin dengan pihak berkuasa. Apa pun terjadi lepas ni, kami akan terima dengan lapang dada dan kami tidak akan tunduk dengan tuntutan Syafiq. Auni dengan Papa tak nak buat PC macam pihak sana. Tak perlu. Ini satu-satunya press statement yang kita buat. I nak tanya you satu lagi soalan. Auni boleh pilih mana-mana reporter dan portal berita untuk dedahkan perkara ini. I tahu semua tengah cari Auni untuk bagi statement. Kenapa you pilih I? Sebab apa yang pernah berlaku antara kita dulu? Auni tak nak orang tuduh Auni yang Auni pilih reporter yang tulis berpihak pada Auni. Auni percaya you will cover my press statement without prejudice. Good answer. I have to say, Auni yang sekarang tak sama dengan Auni yang dulu. This case is getting super serious. Ada orang komen. Pempengaruh ke pencabul? It's not funny, Kelly. Berani dia lawan cakap I kan? Dia ingat dia dah famous sangat ke? Well, maybe she's helping me to become more famous. Kalau brand her look drop her as their model, you boleh recommend I take over. Ladies, please excuse us. And you, tak payah nak berangan. The brand will never drop her. Kenapa you confident sangat? My main concern now is, semua orang tahu yang Auni tu bawa agensi Cat Rizal. Okay? Tak pasal-pasal nama Cat Rizal terseret dalam kontroversi ni. Berani dia buat police report kan? Dia tak tahu ke? Dia boleh kena charge buat false report. Dia berani because memang betul si Syafiq tu try nak cabul dia. What? So you tahulah? Of course. You ingat this is the first time si Syafiq tu buat perangai macam gini. Auni is not his first victim. Sebelum ni, ada 2-3 models yang Syafiq nak try. Tapi diorang tak berani come forward. Diorang takut, diorang tak dapat job because of bad publicity. Sebab tu, si Syafiq tu besar kepala. So, apa alasan you suruh Auni tunduk dengan Syafiq? You sendiri cakap, Auni buat konten lain dari yang lain.
She brings in new kinds of clients for you. Because I tak nak cemarkan reputation agency I. Okay? My adverts, my sponsors, my clients. Ini semua akan affect income company I. So what? Content Auni is different. Influencers are not indispensable, okay? Dah 2 ejen Syafiq drop dia because tak tahan handle perangai dia. Nampaknya strategi you nak takut-takutkan Auni dah gagal. Nice move, Syafiq. Hey, jangan salahkan I. Angka ramai jangan I buat gitu sebab Mami. Mami garanti Auni akan ikut semua tuntutan kita. Apa jadi sekarang ni, Mi? Mami cakap gitu sebab Sarah. Sarah dah janji dengan Mami, Auni akan dengar cakap kita. Sarah dah tipu Mami. You salahkan Syafiq. Syafiq salahkan Puan. Puan salahkan orang lain. This is not working. Yeah, you're right. Let's focus on to the next step. Generally speaking, sepatutnya sekarang kita file kes dan dapatkan tarikh mahkamah. Okey, kita begitu. I belum habis cakap, Syafiq. Itu kalau kes civil. Tapi sekarang kes ni dah jadi kes jenayah. I kena aturkan appointment you jumpa IO untuk bagi statement. Kita kena buat secepat mungkin. Mami. Tak apa. Syafiq pergi aja bagi statement. Diorang takkan senang-senang dakwa Syafiq. Auni pun tak ada bukti. I nasihatkan lebih baik jangan overconfident, Puan. Kes macam ini memang rumit. Walaupun tak ada bukti fizikal, tapi kalau ada keraguan dalam statement Syafiq, itu boleh jadi bukti dakwa dia. And one more thing, you kena stand by serahkan handphone you pada polis. Serahkan handphone. Lecehlah semua ni. Tadi Nuha call. Dia marah, pekik-pekik kat I. Dia kata I penipu. Ni semua Auni punya pasal lah. Macam mana, darling? I perlukan Nuha's vote untuk jadi chairman of WAF. Okay, dear. You need to calm down. Nanti malam kita discuss. I tak boleh cakap sekarang. I've got an important business meeting. Okay, I tunggu your call. Okay, dear. Important business meeting. Kenapa tak bawa business partner? Aku nak kau berhenti hantar orang ikut Husin. Cukuplah. Kau dah upah orang untuk ambil gambar aku dengan Husin. Dah tu kau edit gambar tu dan kau fitnah kita. Sekarang, Sarah gunakan gambar-gambar tu sebagai evidence untuk dia tuntut cerai dengan Husin. Berapa kali I nak cakap? I tak buat semua tu. Bohong! I don't believe you. Kau dari dulu terkejar-kejarkan si Sarah. Sekarang kau dah dapat dia. Tapi kenapa mesti kau hantar orang untuk cederakan Husin? Cukup! Kau betul-betul cabar aku. Aku lebih rela habiskan duit aku untuk Sarah. Pasal Husin dah tak mampu nak kasih Sarah apa-apa pun sekarang ni. Sebab tu Sarah tinggalkan Husin. Kau sedar tak apa yang kau cakap? Kau mengaku yang Sarah terima engkau cuma pasal duit. Sarah tak pernah cintakan kau. Sarah. Sarah. Sarah, please don't go, Sarah. Please, Ben, jangan tahan I. Sarah. Sarah. Sarah, I know you love me. Kalau tahu you tak jumpa I malam tadi. Kita jumpa sebab it was my birthday. And kebetulan Husin tengah offshore.
And I was feeling lonely. Itu semua alasan. I tahu you rindukan I. That's why we end up at the hotel. Ben, control yourself. Kita dah buat silap besar semalam. Please know our status. I ada Hussein and you ada Hazlin. Tapi Hazlin bukan you. Hazlin tak boleh gantikan you dalam hati I. I nak ceraikan Hazlin. I want to be with you. Tapi I tak nak tinggalkan Hussein. Sarah! Sarah! Nampaknya tak ada beza dulu dan sekarang. Kau masih di bawah tapak kaki Sarah. Aku jijik lah tengok kau. Kau langsung tak peduli yang Sarah tu masih isteri Hussein. Sebab itu kau anjing. Kau jangan hina aku, Hazlin. Sebenarnya kau sakit hati. Pasal aku ceraikan kau. Hei, kau ingat aku ni tak ada maruah macam Sarah? Aku tak boleh dibeli dengan duit. Sedikit pun aku tak menyesal kau ceraikan aku. In fact, it was your best decision. Tapi bila gambar-gambar tu semua muncul, anak aku, anak-anak Hussein, semua terkesan. No! Kau yang upah orang untuk ambil gambar kau dengan Hussein. Sebab kau dendam Sarah. Ben, come on Ben. You're better than that. Tak payahlah buat cerita-cerita bodoh macam tu. Kau tengok ni. Aku dan Hussein dah buat polis report. Gambar-gambar tu semua dah jadi bukti kat mahkamah. Ini kes jenayah tau. Aku tak sabar nak tengok kau didakwa. Dan kau mesti berhati-hati, Ben. Hussein is on his way untuk bangkit balik. Kalau dia dapat keluar daripada bankruptcy ni, Sarah akan tinggalkan kau. Lagi. Sarah takkan tinggalkan aku. Sarah pilih aku. Wah, handsome-nya Papa Audi. Rindu Audi tengok Papa smart macam ni. Apa perasaan Papa hari ni sign employment contract jadi senior consultant at DMAS Maritime? Ni buat gini lagi Papa nervous tak? Alah, kenapa nervous? Yalah, Papa bukan macam Papa dulu. Pa, Audi tak suka Papa terlalu rendahkan diri. Aunty Lin cuma kenalkan Papa dengan Datuk Mazlan. Tapi Papa dapat kerja tu sebab pengalaman Papa. You're highly skillful, Pa. Pandai boost confidence kat Papa ni. Yalah, ini fakta. Ni, Aunty Lin bagi tahu Auni yang Datuk Mazlan nak Papa pindah ke kondo kat Harbourfront. Oh, yang itu ni Papa dah tolak tawaran tu tau. Papa ingat dia stay aja kat rumah ni dulu. Sampai Papa bebas daripada bankruptcy. Dan Papa boleh beli sebuah flat dengan duit sendiri. Ni kecewa ke dengan keputusan Papa tolak tawaran tu? Auni bangga. Auni dah tak malu dah tinggal kat sini. Auni lagi malu kalau kita hidup pura-pura mewah tapi banyak hutang. Bijak anak Papa. Kalaulah Imran sama berfikiran macam ni kan bagus. Sorry. I have to call on you again, Imran. Dr. Rina has withdrawn herself as your supervisor. Not just you, but the rest of the students under her charge. Why?
I'm not at liberty to discuss that openly. This is too sudden. I agree. But if you look at it positively, no one on campus can ever accuse you of getting your master's through favorism. I agree, Dean. After that ridiculous uni goals posting, there have been so many rumors going around. That's why Prof. Peter is here. He will take over from Dr. Rina. I won't let Imran do this to you, Rina. You have to stop allowing him to have the upper hand. Are you sure this will work, Peter? Sebab I takut nanti dibalas dendam. Jangan takut. You kena lawan. If or when he retaliates, you will find a way to counterattack. I'm excited and honored to take over from Dr. Rina. Looking forward to grading your dissertation. They are due soon, right? Berani dia mainkan Im, eh? Kalau Im tahu, siang-siang lah Im tak bagi muka kat dia. Imran. Mama akan jumpa Dean. Mama akan suruh Dean request jumpa Rina. Kita semuka dengan dia. I need to teach her a lesson. I need to get her fired. No, Mama. Mama tak boleh buat macam tu. Kalau Rina kena fire, Im boleh kena buang dari uni. Okey, Mama tak payah risau pasal Rina. Sampai masa nanti dia tahulah nasib dia. Habis tu, macam mana dengan Masters Im? Mustahil lah Im nak siapkan dissertation tu. Mama kata Mama nak kasih Im uruskan company baru tu kan? Lupakan je lah Masters tu. No, Im. Mama dah cakap kan, apa pun terjadi, Im nak kena habiskan Masters Im. Mama dah kasih tahu semua orang, please, Im jangan malukan Mama. Mama boleh tak? Jangan fikir pasal nak jaga muka Mama je. Bukan itu aja sebabnya, Im. Im, our future company is going global. Jadi Im nak kena deal dengan ramai orang daripada overseas. Takkan setakat dapat degree je. Come on, Im. Okay, fine. Im boleh cari orang siapkan dissertation Im. Tapi Mama kena bayar. Jasmine? Macam mana persiapan quotation tu? Hampir siap, Datuk. Nasib baik ada Encik Hussein. Semua kerja jadi mudah dan teratur, Datuk. Terima kasih, Encik Hussein. Tak payah, terima kasih. Memang saya senang berkongsi pengalaman dengan Encik Jasmine. Semua kontak saya di Indonesia terkejut bila tahu awak jadi konsultan di Dimas Maritime. Mereka kagum dengan awak. Tak sia-sialah awak join dengan kita. Terima kasih, Datuk Mazlan. Kejap lagi saya ada meeting. Saya nak awak berdua join the meeting. Sebab ada satu syarikat berminat untuk join venture dengan kita. Join venture untuk projek apa, Datuk? Saya belum tahu lagi. Tapi pihak syarikat telah buat temu janji melalui Latin. Datuk, tetamu Datuk dah sampai. Siap. Ben yang gila selama ni. Ben gilakan you dari dulu lagi. Dia dendam dengan kita. Sebab you tinggalkan dia untuk pilih I. You jangan ungkit kisah lama, boleh tak? Papa ingat tak apa doktor tu cakap tadi? Ubat anxiety tu cuma boleh tolong legakan simptoms yang Papa rasa. Tapi Papa sendiri kena lawan penyakit tu. Kenapa kau nervous tengok aku? Aku tahu.
Kau malu kan? Dulu kau bos. Sekarang kau kuli. Ben, kau yang sepatutnya malu. Terkejar-kejar menagih cinta isteri aku. Dari apa yang awak jelaskan, nampaknya syarikat awak masih baru, Burhan. Awak patut cari senior consultant yang mahir dan pengalaman macam Husin untuk luaskan pengetahuan awak dulu. Saya banyak dengar tentang kehebatan Husin. Cuma saya agak terperanjat bila syarikat Piru Offshore bankrupt. Saya pasti Husin kecewa. Mungkin juga takdir. Yalah, ada orang dilahirkan untuk menjadi ketua. Dan ada orang pula dilahirkan untuk menjadi pengikut aja. Jadi apa sebenarnya niat awak jumpa saya? Syarikat saya tak berminat kepala ayah. Datuk, saya berminat untuk melabur dalam syarikat Datuk. Saya faham Datuk nakkan kontrak rigging di Indonesia. Jadi wang pelaburan saya ke dalam syarikat Datuk itu boleh membantu Datuk untuk kendalikan projek di Indonesia dengan lebih memuaskan. Apa pendapat awak, Husin? Bagi pendapat saya, Datuk, Dimas tak perlu ambil pelaburan luar untuk projek ini. Kalau Datuk ambil pelaburan daripada Burhan, itu satu langkah yang tidak bijak. Kerana hasil daripada keuntungan itu akan dikongsi. Padahal Dimas boleh selenggarakan projek ini secara sendiri. Saya setuju dengan pendapat Encik Husin. Jadi, jawapannya dah jelas. Maaf. Saya tolak tawaran awak. Banyaknya gula letak dalam teh you tu, ha. I geram. Kalau ikutkan hati, I nak simba teh ni kat muka dia. Dia siapa? Auni lah. Takkan you all tak baca? Berani dia buat polis report. Cakap anak I cabul dia. Oh, ini bukan satu pakatan I ingatkan ini rancangan you dengan Sarah nak naikkan nama anak-anak you all. Jadi betul lah. Dia orang dah melampau. Auni dah jadikan ini kes jenayah. Tapi kalau Syafiq tak buat apa-apa, you tak payah takut kan? I pun yakin pihak polis tak akan suka-suka lah nak ada orang yang tak salah. Kan? You pernah cakap, bad publicity is still a good publicity. Right? Tapi I tak boleh terima orang kecam tuduh anak I pencabul. I dah tak percaya dengan Sarah lagi. Dia call, message I bertubi-tubi. Malaslah nak layan dia. Lah, kenapa macam tu? Dengarlah dulu penjelasan your best friend. Sarah tu lebih layak best friend dengan ular. I tak sabarlah nak tunggu AJM meeting. Jangan haraplah I nak undi Sarah jadi pengerusi. Dahlia, you dengan I kena senyap-senyap sebarkan dengan member WAF. Kita jangan undi Sarah. Kita sokong Hilda. Hilda, I akan tolong you campaign. Manis pula latih ni. With immediate effect, you are suspended from all activities under Cat Rizal Agency.
No photo shoots, no auditions, no events, nothing. Sampai kes you dengan Syafiq selesai. Faham? Bukankah you kata, kalau I tak dengar cakap you nak drop I, kenapa cuma suspend je? Memang I nak buat macam tu. Tapi you masih ada kontrak dengan I. I tak nak you manage I lagi. You tak layak, Kat. I tak nak orang yang paksa I bohong, manage career dan hidup I. You paksa I tunduk pada lelaki yang cuba cabul I. And bukan tak layak je tau. You sepatutnya rasa malu jadi perempuan yang sokong lelaki macam Syafiq. Hey, Auni. You jangan nak belagak victim lah. You tak ada bukti yang Syafiq attack you. You tak ada saksi. Mama you sendiri tak sokong you. Cuma papa you yang dah bankrupt tu je yang percayakan you. Papa cuma bankrupt harta. Tapi dia kaya dengan maruah diri. Unlike you. You tak ada bukti yang Syafiq attack you. You tak ada saksi. Mama you sendiri tak sokong you. Cuma... Mami tak tahu Mami nak luahkan dengan siapa, Aunty Lin. Mami tak nak nangis depan Papa. Mami tak nak buat Papa risau. Auni, Aunty faham perasaan Auni. Aunty tahu apa yang Auni rasakan. Auni boleh luahkan apa saja pada Aunty. Auni tahu kan? Aunty dan Fikri sayang pada Auni. Aunty Lin. Patutnya Mama yang peluk Auni macam ni. Kenapa Mama tak cuba faham perasaan Auni? Auni kan anak Mama. Anak-anak I tu asyik kasi problem aja. Imran tu tak habis-habis minta I duit, sanggup dia tinggal hostel daripada balik rumah Husin tu. Tapi I tak salahkan Imran. Sebab Husin lah, Auni dah pandai menjawab I tau. Dulu Husin tak macam gini pun. Janda you tu yang banyak dah influence Husin. Dia ikut ajalah apa yang perempuan tu suruh. I akan ajar diorang cukup. Berani Hussein malukan I depan Datuk Mazlan. Hussein pada rendah kemampuan I. Hussein belum kenal siapa diri you sebenarnya, darling. You nak kena cari orang yang tahu selok-belok tentang cara Hussein bekerja, baru you boleh jatuhkan dia sampai dia tersungkur. I like your idea, dia. Tapi you kenal ke orang yang kita boleh pakai untuk jatuhkan Hussein? Saya bukan setakat simpan rahsia Cik Husin aja. Saya ada senjata untuk serang dia. Yes, I know, Remy. Lebih 10 tahun, you loyal jadi Hussein manager. Banyak kejayaan biro offshore dulu semua sebab kerja keras you. Sebelum dia dapat jawatan tinggi di syarikat Datuk Mazlan, dia janji saya tahu kerja dengan dia. Saya pun berhenti kerja lah. Dia janji apa? In the end, dia buang saya ke tepi macam sampah. Nombor saya pun dia blok. Itu mesti kerja perempuan tu yang suruh Hussein dengar cakap dia. Itulah, saya tahu si Hazli ni nak kontrol Cik Husin. Tapi saya tak sangka Cik Husin ni pun senang terpengaruh.
Tadi kau kata kau ada senjata yang boleh serang Husin. Senjata apa? Semua data. Cik Husin punya business contact di dalam dan luar negeri, termasuk pegawai-pegawai maritime di semua pelabuhan-pelabuhan yang penting. Saya pun dah biasa berurusan dengan diorang. Dan saya tahu macam mana nak gagalkan tender syarikat Datuk Mazlan. Kau berminat nak jual data tu? Tak, Cik Ben. Saya tak nak jual tu data. Tapi saya nak Cik Ben ambil saya bekerja dengan Cik Ben. Saya janji, saya akan tolong Cik Ben jatuhkan Husin. Niat Auni cuma nak perjuangkan hak Auni sebagai mangsa. Kepada gadis-gadis yang pernah jadi mangsa macam Auni, please jangan takut ke depan dan bertindak. Kalau kita diam, kita bukan jadi mangsa lagi. Kita dah jadi enabler. Kita juga salah kalau orang yang cabul kita buat perkara yang sama dengan perempuan lain. Kita pun bersalah. Auni sedar sejak kes Auni dengan pihak sana jadi panas, ada banyak followers Auni yang terpengaruh dengan dia. Ramai orang percayakan cerita bohong dia. Tapi Auni hargai semua orang yang masih percayakan Auni. To be honest, Auni tak perlukan sokongan media. Auni tak ada lawyer, Auni tak ada agent. Auni tak nak buat press conference macam pihak sana. Cukup bagi Auni ada orang-orang penting yang sokong Auni kerana diorang percaya yang Auni bercakap benar. That's all from Auni. Terima kasih sekali lagi kerana sudi dengar live Auni. This is Auni Husin. Thank you. Auni. Well done. Papa bangga sangat dengan Auni. Lepas ni Papa janji, Papa sentiasa akan support Auni. No matter what. This is getting serious, Shafiq. Did you do it? Did you attack her? Aku tak payah nak jawab soalan bodoh kau tu. Kau tengok je nanti. Aku dengan lawyer aku akan ajar dia cukup-cukup. We will bury her. What nonsense is this? Itulah notes dissertation aku. Well, I tried. Ni semua tak boleh pakai. Research tak betul, pointers not relevant. Kalau kau nak aku siapkan dissertation under topik yang kau pilih ni, kau kena bayar lebih. Kau nak cepat kan? Okay, fine. Aku malaslah nak haggle dengan kau. Charlie.
Okey. Tapi ada satu syarat. Harga tu termasuk dengan satu job hacking. Deal? Budak-budak aku ramai boleh hack. Tapi tengoklah nak hack apa. Aku nak kau hack satu akaun social media. Tapi akaun tu dah deactivate. Susahlah nak hack akaun yang dah tak aktif. Tapi kalau kau nak, budak aku boleh clone. Boleh? Tapi lepas kau clone, kau kena make sure kau clear IP address. Completely incognito. No problem. Akaun apa yang kau nak aku clone? Unicos. Sebagai pertubuhan yang memberi sokongan dan memperkasakan wanita, kita kena bersuara dan membela wanita yang dianiaya. Saya tahu, tentu ada member Exco yang akan bantah agenda ini, tetapi selagi I masih pengerusi, I ada kuasa veto. Baiklah. WAF akan beri sokongan penuh dan bantuan guaman untuk seorang gadis yang teraniaya. Betulkah apa yang baca ni? WAF tak pernah buat event macam gini. You are joking, aren't you? No, it's not a joke. I rasa dah tiba masanya WAF menangani isu-isu penting. Isu-isu penting pertahankan hak wanita teraniaya seperti Auni Hussein. Rahasia tersembunyi dalam malam yang gelap. Gelap seperti gerhana menutup cahaya. Di dalam hati terpendam gelisah. Tapi malam ini rahasia hitam ku simpan dalam senyuman. Senyuman palsu terbeku di hati yang menikam dalam dengan senyuman. Senyuman palsu dalam pedih dan resah disambut gelisah. Kau sembunyi aku dari mata dunia.